Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di NG Tire Hub. Hari ini Zik ada di Big Joe untuk Zik buat detailing, full detailing kepada kereta Zik. Sebabnya Zik dah lama tak buat dan juga ini adalah preparation untuk hari Sabtu, iaitu Zik baru nak try berjinak-jinak dengan auto show. Mungkin first auto show lah, lebih kurang macam tu. Dan sajalah nak try kan. Sebabnya Sabtu ni akan ada event Pro 2. Tetapi video ni Zik tak tahu Zik post bila, yang mungkin dah terlepas. Okey, jadi kalau korang tengok memang kereta Zik tengah kotor sekarang. Tengok jauh nampak cantik tapi dalam memang kotor, enjin bay pun memang kotor. Dan cakap lah, kalau dalam ni pun Zik cakap memang kalau tengok kapet nampak kapet pun dah berdaki. Lepas tu dengan seat ni pun memang nak kena interior balik semua. Nampak tak dekat situ ada dia punya pasir-pasir semua kan. Kat sini-sini semua nak kena bruise semua interior. Jadi Zik nak buat betul-betul lah interior cleaning. Lepas tu rim pun daripada hitam kilat jadi hitam matte guys. Memang tu nampak eh, betul-betul kotor guys. Dalam tu nampak rumah dekat Banting. Zik rumah dekat Banting memang Zik cakap teruk lah. Tak tahu nak cakap apa. Lepas tu Zik tunjuk jap eh, engine bay. Engine bay pun dah betul sikit. Alright, jadi enjin basic nampak dah bertumpuk-tumpuk dah kat situ. ABS kat bawah tu pun dah berpasir. Kat sini pun nampak dah berpasir bawah tu. Jadi Zik nak bersihkan semualah. Zik nak bersihkan semua. Kita tengok macam mana Big Joe bersihkan kereta Zik. My VR32. Belakang kita ada My VR3. Tak ada, gelik kurang je geng. Khusyuk lah abang pekin kita ni, menilik lah. Kalau kat depan rumah tengok sambil hidup kopi tu, kau pegang rokok, cigar, tengok je lah. Tengok je lah. Rasa bini panggil yang bilo ke apa. Tengok dekat Big Joe, dia memang akan cover enjin. Korang dah tak boleh risau kalau korang nak basuh enjin bay korang dekat sini. Sebabnya memang akan cover yang mana bahagian-bahagian part penting part lah. Part-part perlu cover. Kalau ada bateri, dia akan cover bateri. Kalau ni tak ada bateri, bateri kat belakang. Ni cover ECU sebab ECU Zik kat sini. Dia punya wire. Lepas tu kat situ ada intake. Jadi dia cover. Kita akan tengok soket, main soket kan. Soket kat engine tu, sebelum kita basuh, kita kena spray kat satu ubat tu. Oh. Spray ubat tu. Okey. Supaya bila kita tembak air, air tak masuk terus ke dalam tu. Oh. Bila kita dah cuci, tembak angin, dia jadi elok balik. Oh, ada spray macam tu Ada. Sebab dia tak boleh juga soket kan. Tekut air masuk dalam soket tu kan. Betul, betul, betul. Soket pasal, dia akan karat dalam tu. Semua soket ni kita ke mana. Okay geng, kat Big Joe ni kita ada premium wash. Lepas tu ada detailing wash, ada paint cleaning package, paint correction package, silver coating package. Dekat situ pun ada coating lah, coating package. Yang Zik ambil adalah detailing wash, iaitu premium wash, rim iron remover, clay treatment, tar remover, door jam cleaning, interior full treatment, water max. Lepas tu dengan engine detailing lah, RM50. Jadi harga dia kat bawah. Banyak promo. Ada promo? Promo, sekarang kita ada promo baru, grouping coating. Grouping coating? Apa tu? Group datang. Oh, dua datang untuk coating? Kurang 100. Oh, satu kereta kurang 100? Padu tu. So, yang tu package berapa? Kalau contoh, coating 599 kan?
499 je. Oh, mantap. Tapi minimum 5 kereta. Okey. Kalau kau datang hari ni, tak, walaupun tak datang 5-5, dah ada 5 nama, dia kena bagi deposit lah. Oh. Kereta kau punya kereta, okey, lusa ke nak masuk bila, biji. Oh, okey. Tapi minimum 5 biji. Kau akan dapat potongan 100 lah. Grouping coating tu bagi. Grouping coating eh. Kita main grup-grup-grup. Kadang-kadang satu grup nak buat, kena jalan, kena discount 100. Mantap bang. Jadi korang boleh pilih lah. Kalau contoh nak silver coating package ataupun gold coating package. Kalau contoh macam-macam ID, compare lah 599. Kalau ada 5 orang, nanti dia akan jadi 499. Jadi 500. Harga memang boleh dengar guys. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite. They feeling I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Alhamdulillah, kereta dah siap dah guys. Kereta dah siap, detailing semua memang dah cun. Si tunjuk enjin bay dulu lah, enjin bay eh. Kita tengok, alamak enjin bay dah tutup. Detailing berapa je Zik berapa je. Kalau orang nak tahu, orang nak tahu. Kalau detailing standard body MyB RM70. RM70. Tapi kalau pasal enjin, kita ambil RM50 je. RM50. Tu RM70 campur RM50 lah. Oh, sama juga. So total-total dalam RM120. Okay, jadi kita nak apa ni, tengok sikit apa yang Big Joe dah buat. Kalau tengok memang bersih lah. Tengok rim, memang dah bersih dah guys. Tengok dalam, tak dabuk eh guys. Oh, tak dabuk. Tak dabuk. Okay, dalam ni memang dah bersih lah semua. Memang betul-betul bersih. Okay, dekat ni semua bersih. Untuk enjin guys, kita tengok. Baru cok pergi dekat auto show ni. And baru padu. So enjin pun dah bersih dah. Memang cun lah Big Joe punya detailing. Padu. Lepas tu kita tengok interior. Alright, interior eh. Kalau kita nak check kan, selalunya macam dekat sini kan, ada habuk-habuk. Tapi tak ada habuk dah guys. Memang bersih dekat tepi-tepi ni kan. Ada habuk tapi tak ada habuk dah. Memang dah bersih dah. Dekat cushion ni pun kat bawah ni kan, ada batu-batu kan, kita nak tengok kan, bersih betul-betul bersih ke tak. Semua dah bersih dah. Memang cun kat sini semua kan. Alcantara Zik memang cun Big Joe buat. Kira berbaloi lah dengan apa yang dibayar. RM70 campur dengan RM50. Dalam RM120 korang dapat bersihkan kereta korang macam Zik ni. Okay guys, jadi siapa yang nak buat detailing dekat Big Joe, korang boleh datang ke sini. Memang Zik cakap memang cun, memang puas hati. Zik pun memang selalu kalau lepas ni nak pergi event ke apa, memang Zik datang Big Joe dulu untuk buat full detailing. Sebabnya kalau Zik nak cuci sendiri, ambil masa dan juga penat guys. Dengan panas-panas sekarang ni, korang tahu je lah macam mana, okay? Jadi guys, jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Modify itu pasti guys. Kita jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum dan ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain. Tak apa bang, tengok kena racun, beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik. Dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.